Pada awal pagi ini, kita telah membuat serbuan di dua premis, iaitu satu di Bandar Sandwi, satu di Subang Jaya. Kedua-dua premis ini merupakan premis hiburan. Kita bersama dengan AADK Negeri Selangor, Agensi Anti Dadah Negeri Selangor, dengan kekuatan MPAJ seramai 38 orang termasuk pegawai dan AADK 15 orang termasuk pegawai. Hasil serbuan didapati premis yang pertama di Bandar Sandwi, dia menerima lesen dan keterangan lanjut tentang dadah akan dimaklumkan oleh AADK. Dan premis kedua yang pada ketika ini, iaitu premis ini beroperasi tanpa lesen, dan kita di MPAJ kita akan ambil tindakan compound, iaitu di bawah seksyen 6-1, tidak punya lesen hiburan, elemen hiburan dan tempat hiburan Negeri Selangor pindahan 2001, maksimum RM25,000 compound akan dikenakan. Dan premis ini didapati tidak punya lesen dan mereka beroperasi secara haram. Kesukaran kita adalah kita terpaksa memecah dua pintu masuk cermin baru kita masuk, dan didapati mereka ada pintu keluar yang dirahsiakan dan orang tertentu saja yang boleh masuk dan keluarlah. Itu kesukaran yang kita dapat. Kita telah pergi ke dua pusat hiburan, dan di mana pusat hiburan pertama, AADK telah menjalankan ujian saringan urin, ujian saringan dadah dalam urin kepada 10 orang dan didapati dua orang lelaki Melayu positif dadah jenis ganja. Okey, di mana pusat hiburan kedua, iaitu pusat hiburan sekarang inilah, kita telah menjalankan ujian saringan urin ke atas 23 orang dan kita dapati 19 orang lelaki berbangsa Cina positif dadah jenis pelbagai jenis, iaitu pertama sekali dadah jenis metafetamin dan dadah jenis MDMA dan juga dadah jenis amfetamin. Okay. Dan juga kita dapati ada dua orang wanita berbangsa Cina yang juga positif dadah seperti yang saya sebutkan tadi.